berita politik paling tergempar. UMNO mahu Ahmad Maslan jadi timbalan Speaker Dewan Rakyat. Pemimpin UMNO yang bersekutu dengan Najib Razak sedang berusaha mengangkat penyokong kuatnya, Ahmad Maslan, untuk jawatan timbalan Speaker Dewan Rakyat bagi menggantikan Azalina Othman yang meletak jawatan bulan lalu ketika berlakunya kelompongan kuasa. Sekurang-kurangnya, dua sumber dalaman UMNO memaklumkan bahawa nama ahli Parlimen Pontian, YB Ahmad Maslan, itu dicadangkan dan kini menunggu kelulusan anggota Kerajaan Perikatan Nasional ketika ini. Dalam keadaan hampir semua sekutu mereka diketepikan dalam jawatan Kabinet Kerajaan Ismail Sabri, jawatan sebagai timbalan Speaker Dewan Rakyat dilihat sebagai yang terbaik mereka boleh harapkan selain mendapatkan sedikit penguasaan dalam Dewan Rakyat, kata satu sumber rapat dengan beberapa pemimpin UMNO yang memaklumkan portal berita tempatan dalam negara Malaysia. Walau bagaimanapun, katanya agak sukar untuk mendapatkan sokongan ahli Parlimen Kerajaan, terutamanya daripada Kerajaan Gabungan Perikatan Nasional, untuk menyokong Ahmad Maslan menjadi timbalan Speaker Dewan Rakyat. Ahmad Maslan adalah antara bekas pemimpin Kerajaan UMNO Barisan Nasional sebelum ini yang dikenali sebagai kluster mahkamah. Berdepan beberapa pertuduhan di mahkamah berhubung jenayah rasuah dan jenayah pengubahan wang haram. Ahli Parlimen Pontian daripada UMNO itu berkhidmat sebagai timbalan menteri dalam tiga portfolio sewaktu pentadbiran negara diketuai oleh Najib Razak, iaitu di Jabatan Perdana Menteri, portfolio Timbalan Menteri Keuangan dan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Sebelum ini, Perikatan Nasional iaitu Tan Sri Mudi Yassin dengan jelas berkata gabungan itu tidak akan menyokong lantikan individu-individu berdepan pertuduhan jenayah dalam pentadbiran kerajaan. Satu lagi sumber dalaman UMNO berkata langkah menamakan Ahmad Maslan itu menunjukkan kekecewaan kumpulan pro Najib Razak mengenai komposisi pentadbiran yang diketuai oleh Perdana Menteri ke-9 Malaysia Ismail Sabri Yaakob. Katanya pengumuman Ismail Sabri untuk melantik Muhyiddin bagi mempengerusikan Majlis Pemulihan Negara akan menambahkan lagi kekecewaan Najib Razak dan Zahid Hamidi. Apakah pandangan politik pakcik-makcik Otok Arum? Setuju atau tidak Ahmad Maslan dilantik menjadi timbalan Speaker Dewan Rakyat ataupun tidak? Sekian. Game is over, bosku.